Fuera de ella, ¿no? ¡Vamos!
그냥 응? 그 노래하는 거 아니 Fajar, kau nak pegang ke? Baik. Tolong je. Duduk dekat sikit. Time nak gol duduk depan. Dah macam ni sendiri. Terus pergi mana? Macam mana? Yang ni tu. Yang jerit tu. Yeah.
Tanya phone tak kenapa ada garis-garis ni? Itu grid. Oh, grid. Satu lah je. Dua dulu kan? Payung, payung. Go. Okay. Duduk sikit payung. Daniel. Go. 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 Go.
Sai, sai, sai. Não, não. Ah, giri. Ah, não. Tiga kali. Banyak tray jagung sangat lama. Tu kan ni. Kan lah. Ha. Thank you.
ada 20 lagi 3 minit. Ni second half kan? Oh, tengah masuk tu. Tu tengah tu. Azik tu. Lopong tu. Kenapa dia jatuh? Kau tak kira eh? Ngalang. Apa up lah. Offset lah. Minit 51 saat. Kalau gol sudah happy dah. Berapa second lagi? Dah 25 minit dah. Dah. Dah.